Tahu dan yakin nak pilih makanan apa, minuman apa, vitamin apa, suplemen apa, produk kesihatan apa. Kenapa? Bila anda dah buat ujian DNA ni, anda tahu anda punya macam mana keadaan tubuh anda, proses detoksifikasi fasa 1, detoksifikasi fasa 2 tubuh anda. Bila anda faham benda tu, anda tahu makanan dan minuman apa patut anda pilih, supaya anda tak perlu berkeluar duit untuk berubat sebab sakit. Anda lebih tahu dan faham nak pilih vitamin apa untuk support, untuk bantu fasa detoksifikasi tubuh anda. Adakah anda bermasalah dengan detoksifikasi fasa 1? Jika anda ada masalah dengan detoksifikasi fasa 1, apa perlu anda buat? Macam mana anda nak adjust makan minum anda? Macam mana anda adjust tidur anda? Macam mana anda nak adjust senaman anda? Dan macam mana anda nak belanjakan duit anda dengan bijak? Pilih vitamin ataupun suplemen yang betul-betul akan bantu sokong detoksifikasi fasa 1 anda. Tapi kalau anda berkaitan dengan detoksifikasi fasa 2, anda tahu apa pula nak buat, nak pilih makanan macam mana, anda tahu pula nak beli vitamin dengan suplemen macam mana, anda tahu apa nak buat, anda tidak teka-teki lagi. Kalau terbaik macam ni tuan-tuan dan perempuan, senang untuk tuan-tuan dan perempuan, anda nak pastikan keputusan anda buat tu tepat. Ianya mudah tuan-tuan dan perempuan untuk buat keputusan, insyaAllah. Yang penting kesihatan, afiat diri, kembalikan afiat diri. Kita tak mahu setakat sihat. Kalau tuan-tuan dan perempuan tengok video saya yang sebelum-sebelum ni, ada saya cakap tentang sihat. Apa khabar? Berapa yakin jawab sihat dalam sapaan apa khabar tu? Jadi tuan-tuan dan perempuan, saya Dr. Nizar Hari dari DNH Wellness Concept, sokong anda, support anda untuk lakukan ujian DNA. Kami sedia bantu anda untuk lakukan ujian DNA supaya anda tahu keputusan anda buat tepat. Anda memasuki konsep baru perubatan, perubatan peribadi, personalized medicine. Tuan-tuan dan puan, jumpa lagi. Assalamualaikum, bye-bye.